Assalamualaikum, hai, bertemu lagi kita dalam video pembelajaran Akademi untuk LGTS untuk video tutorial mencipta game dengan menggunakan stensil bahagian kedua. Okey, bagi yang tidak berkesempatan untuk melihat ataupun menonton video bahagian pertama, anda boleh klik di link yang saya sertakan di bawah di bahagian description video ataupun boleh klik di sini untuk melihat bagaimana cara yang mudah untuk kita menghasilkan game ataupun permainan video kita sendiri. So, untuk bahagian kedua ni, kita akan lihat dan kita akan sambung dan lakukan penambahbaikan bagi game yang telah kita hasilkan sebelum ini dan kita akan jadikan game ni lebih menarik. Okey, tanpa membuang masa, jom kita mulakan. Okey, tapi sebelum kita mulakan, adalah baik jika kita mulakan sahaja aplikasi stensil ni, kita pastikan bahawa kita sudah sign in. Okey, just tekan dekat sini ataupun tekan pada file, tekan sign in. Okey, kalau anda masih belum mempunyai akaun stensil, boleh tekan di sini create account, masukkan alamat email, username dan juga password. Okey, bila dah ada username, just masukkan di sini username dan juga password yang telah anda tetapkan, kemudian tekan sign in. Okey, so bila dah sign in ni, kita bolehlah gunakan apa saja option dekat sini seperti Stencil Forge dan juga Stencilpedia. Okay, so kalau anda masih ingat, ini adalah game yang telah kita hasilkan pada video yang lepas. Kan ada level 1, iaitu level telah kita buat dan juga satu karakter yang telah kita masukkan, iaitu karakter Mario. Okay, cuma pada kali ini, kalau anda perasan, okay, kita punya scene ni telah saya kembangkan. Okay, caranya, cuma tekan pada sini, tab properties. Okay, kalau sebelum ni yang asal adalah width-nya dan juga height bagi size scene kita adalah 20 dengan 20. So, bila kita kembangkan, tukarkan width dia kepada 50 ataupun apa saja size yang anda mahu supaya jadi lebih besar dan besarkan juga pada height-nya. Okay, so bila kita besarkan, kita tekan OK. So, scene kita ni akan jadi lebih besar dan kita boleh tambah lagi elemen-elemen dengan menggunakan tile set yang ada. Seperti contohnya ni, saya yang telah tambah dan hasilkan. Okay, tengok kat sini. Dan kita boleh tekan di sini. Kita boleh toggle untuk tunjukkan show screen bounce supaya kita boleh nampak okay, macam mana screen kita akan bergerak nanti. Okay, so ni adalah boundary screen kita. Dan ni adalah scene, keseluruhan scene kita yang besar. Okay, so kita boleh tambah. Okay, tambahlah. Mengikut kreativiti anda, kan, tambah menggunakan tiles yang ada seperti biasa. Kita boleh tambah 5 elemen dengan menggunakan tile set seperti biasa. Okay, so boleh tambah di keseluruhan supaya scene kita ni nampak lebih besar dan lebih menarik. Okay. Dan selepas anda sudah berpuas hati dengan scene ataupun persekitaran yang telah anda hasilkan, okay, selepas tu kita akan tambah. Okay, untuk video kali ni kita akan tambah beberapa karakter enemy ataupun musuh untuk karakter utama kita. So, kita akan tambah beberapa enemy. Okay, caranya, just pergi kepada Stencil Forge. Okay, pergi ke Actor Types. Okay, pergi kepada Most Downloads. Dan kita akan cari karakter untuk enemy kita. Okay, so karakter utama kita. So, untuk enemy-nya, okay, so untuk kali ni saya pilih ni, Koopa Man. Okay, tekan di sini dan tekan download. Okay, jadi apabila sudah download, okay, kita akan nampak satu karakter yang baru iaitu Koopa Man. Okay, ini adalah animasinya. Okay, animasi yang ada, sedia ada. Okay, so untuk sebelum kita masukkan dalam kita punya scene, kita just check pada behavior. Okay, kalau sebab kita download karakter ni, sudah ada 3 behavior yang sedia ada. Tapi untuk contoh kali ni, kita just gunakan satu saja behavior. So, 2 lagi ni iaitu multiple storms dan stompable kita deactivatekan. Okay, kita deactivatekan 2 behavior ni, just tinggalkan patrol. Maksudnya kita nak karakter ni akan berjalan ulang alik okay, pada satu tempat. Okay, mungkin kita boleh
tukar dekat walking speed dia. Kita jadikan dia lebih perlahan. Kita tukar kepada mungkin 3. Okay, so kita dah. Okay, kita edit pada petrol punya behavior. And then okay, kita pergi kepada event. Okay, so untuk event ni kita akan tambah satu event. Kita jadikan supaya karakter Koopa ni sentiasa aktif. Maksudnya walaupun dia tidak pada screen game kita, dia masih aktif. So kita masuk pada add event. Kita pergi pada basic. Okay, when creating. Okay, when create, kita pergi dekat sini, kita search active. So, maknanya apabila kita start saja game kita, kita mahu supaya karakter Koopa ni sentiasa aktif. So, kita masukkan tab ini. Okay, maknanya jadikan make self active always. So, walaupun karakter ni di luar boundary screen, dia akan masih aktif dan masih bergerak. So, ni adalah fungsi bagi event yang kita buat ni. Okay. So, kita tekan add to scene. So, kita akan masukkan karakter ni ke dalam level yang pertama ni. Okay. So, kita boleh masukkan add. So, tekan pada Koopa. So, kita boleh letaklah di mana-mana yang kita nak. Di dalam scene yang telah kita hasilkan tadi. So, kalau saya letakkan di sini. So, ada 1, 2, so 3 karakter enemy. So, selepas kita dah ada karakter enemy, pastilah kita nak ada interaksi antara enemy ni dengan karakter utama kita. So, macam kita nak buat, kita just pergi pada tab Mario, iaitu karakter utama. Kemudian, kita tambah behavior dia. So, tekan add behavior. Dan kita pergi pada rules. Dan kita pilih die on collision with actor. So, kita pilih ni untuk behavior apabila karakter ni bertembung dengan karakter yang lain, dia akan mati. Kita tekan choose. Okay, so dah tambah dekat sini. So, kita edit di sini. Actor type. Maknanya apakah actor yang akan berlanggar dan dia akan mati apabila berlanggar dengan actor ini. So, kita tekan choose actor type. Tekan pada Koopa Man. So, ni adalah enemy tadi. Dan tekan OK. Okay, maknanya Mario ni dia akan mati apabila dia berlanggar dengan karakter Koopa. Okay, kemudian kita edit dulu. Tekan pada edit behavior. Okay, so kita akan lihat pada pada event yang ada. So, maknanya Mario ni dia akan hit actor type. So, dia akan apabila dia berlanggar dengan karakter yang kita pilih tadi, dia akan kill self. So, dia akan mati. Okay, kemudian dekat sini dia akan reload. So, selepas kill, okay, kita tambah reload dekat sini. Maknanya game kita akan reload semula. So, mungkin kita tambah sikit dia punya masa kepada 2 saat. Okay. So, maknanya kat sini dia akan mati dan game kita akan reload semula. Okay, kita akan attach to actor type. So, kita akan attach kepada kita punya Mario. Okay, dan kita just add to scene. Okay, scene yang pertama. Okay. So, dapatlah. So, Mario kita ni apabila dia berlanggar dengan enemy, so dia akan mati dan kita akan reload semula game kita ini. Okay, jadi apabila kita sudah berpuas hati dengan kita punya scene untuk game ni, so kita dah letak enemy, 3 enemy dan kita punya karakter utama pun kita dah tambah behavior tadi. Okay, so jadi macam biasa kita reload dulu, reload dokumen. Okay, kemudian kita save game. Okay, dan tekan pada test scene. Okay, macam biasa akan keluar pop-up window untuk flash player. So, kita boleh cuba game kita kat sini. Okay, so nampak kat sini ada 3 enemy yang kita dah hasilkan tadi. So, 3 Koopa yang berjalan setempat, maknanya petrol, behavior petrol tadi. Dia akan berjalan just kiri kanan. Okay, so kita pergi, kita cuba test behavior die on collision tadi. So, apabila karakter utama kita ni berlanggar dengan enemy, dia akan mati dan akan mulakan semua permainan. Okay, so berjaya. So, kita telah hasilkan ataupun telah lakukan penambahbaikan kepada game sebelum ini dengan menambah 3 karakter enemy
dan juga kita tambah satu rules ataupun behavior yang menyebabkan karakter kita ni mati apabila dia bertembung dengan enemy. Jadi untuk video kali ini kita telah belajar bagaimana cara untuk kita expand kita punya scenes untuk jadi lebih besar supaya kita boleh tambah lagi kita punya tileset untuk persekitaran game kita. Kemudian kita belajar juga cara untuk kita tambah karakter enemy dan kita edit behavior untuk enemy kita. Dan yang ketiga, kita belajar juga satu behavior yang baru, iaitu behavior die on collision, iaitu maknanya interaksi antara karakter utama dan juga karakter enemy dalam game. Okay, so kita belajar 3 benda untuk video kali ini. Okay, so anda semua boleh gunakanlah kemahiran yang kita dah belajar ni dan juga kreativiti anda untuk menghasilkan game yang menarik. Okay, apa lagi kita boleh belajar? So untuk tahu apa lagi, kita tunggu pada video yang akan datang untuk video bahagian yang ketiga. Okay, jadi sampai di sini saja untuk video tutorial pada kali ini. Okay, insyaAllah kita akan berjumpa lagi pada video yang ketiga yang akan di-upload di dalam channel YouTube Academy LGDS. Okay, sampai di sini saja. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.